28 km, Riz. Gila apa? Starting to annoy me. Can't even take care of a nobody from nowhere. They lose this round, it's you and me. I got this. Ya apa ni? Macam starting. Gila wah. Come on lah. Busan. 28 km, Riz. Gila apa? Tiga tu 22 top speed. Gila ini. Apa? Jauh lagi kita follow je. Siap. Siap. Jangan jauh sangat. Laju lah sempat ini. Come on. Tak boleh dah. Oh, mati datang. Dia orang kalau straight line memang padu lah. Kita ambil jalan sebelah. One way tak one way. KM lagi. Gila lah panjang. Alamak. Agak-agak. Haa. Drift dia orang fail. Red line boleh lah. Alah hon comel. Oi, lawan lawan lah buku. Allah buku. Awas sangat. Ya,
Aha, dia menggelupur tu. Aha. Pandai tak tu drift? Tak agak dah. Kalau straight line kita kena tapau. Masih boleh lagi ni. Tangga bumper. Tangga pokok lah tadi tu pokok durian. Aduh. Mana-mana main pokok durian. Jauh dia kena. Dia orang ada corner sikit je. Fail. Km lagi. Cantik. Bye-bye. Banyak syok. Jauh-jauh syok. Natalia Nova. Ari. Perfect menang. Nanti. Masuk. Oh, masuk. Masuk.